diberi milik tanahnya kepada pihak swasta. Tentunya tuan punya yang baru kolam ini akan menghalang penangkapan ikan dari kolam itu. Tentu timbalan yang dibetul. Saya juga difahamkan bahawa kerajaan negeri sebenarnya telah pun bercadang untuk mengenal pasti tempat yang lebih sesuai yang baru untuk mengatasi masalah nelayan darat Malim Nawar. Saya harap proses ini dipercepatkan dan lesen yang spesifik kepada tempat-tempat baru ini diproses dan diisu secepat mungkin. Semalam, YB dari Slim dibenarkan berbahas atas isu akta hasutan. YB Slim berpendapat bahawa akta hasutan harusnya dikekalkan kerana kononnya majoriti daripada rakyat menyokong kekekalan akta hasutan ini. Saya di sini ingin tahu bagaimanakah Slim boleh dapat tahu keinginan majoriti daripada rakyat memandangkan tiada pengundian ataupun referendum yang dijalankan oleh kerajaan pusat. Sebelum Slim mengeluarkan kenyataan semacam ini, sekurang-kurangnya suatu referendum hendaklah dijalankan biarpun di keseluruhan negara ataupun sekurang-kurangnya di Perak sekiranya kenyataan ini dibuat di Dewan ini. Saya cadangkan YB Menteri Besar mungkin boleh menjalankan suatu referendum di Perak sekiranya keputusannya majoriti rakyat Perak menyokong akta hasutan. Saya juga tidak lagi membantahnya. Sikap membuat kenyataan ini tanpa keterangan empirikal ataupun dengan izin empirical evidence adalah sangat tidak bertanggungjawab. Memandangkan Dewan ini bukan Dewan UMNO, ini Dewan yang mulia ini adalah untuk manfaat rakyat. Saya ingat hanya UMNO yang menyokong kekegalan akta hasutan, bukan rakyat yang menyokong ni. Selanjutnya, Slim juga bersetuju dengan tindakan pembatalan pasport dua warga negara, Elwin Lee dan Ali Ab Jalil. Slim puji tindakan KTN. Saya ingin memaklumkan Dewan yang mulia ini bahawa tetapannya satu keputusan mahkamah yang diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan, iaitu mahkamah yang tertinggi di Malaysia. Yang pada tahun boleh sedikit menjelah sedikit. Ya, silakan. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Yang Berhormat. Adakah Yang Berhormat setuju sebenarnya Akta Hasutan tahun 1948 bukannya hasil daripada parlimen kita? Ia sebenarnya tanah air kita mewarisinya daripada United Kingdom. Dan United Kingdom sendiri menyedari akta hasutan betapa tidak adilnya dan bahayanya akta hasutan ini, telah pun memansuhkan akta tersebut pada tahun 2007. Memandangkan negara asal usul akta hasutan telah pun memansuhkan undang-undang zalim kejam ini, mengapakah Malaysia yang mewarisinya masih mengekalkan undang-undang obsolete tidak relevan yang patut dibuang dalam tong sampah ini? Betul tak? Betul, sangat bersetuju. Ya, sangat bersetuju. Saya pun ingin menampak minta lalu akta hasutan ini. Yang Berhormat, ada permintaan daripada Air Kuning. Boleh? Air Kuning, sini, Esko. Selepas sini boleh. Okay. Yang Berhormat setuju tak kalau negara kita tanggungjawab kita? Kerana akta hasutan ini adalah merupakan akta untuk menjaga keamanan untuk semua kaum. Setuju atau tidak? Tidak. Sebenarnya sudah ada banyak undang-undang yang relevan yang menjaga harmonian keamanan negara ini. Ada banyak. Saya boleh menyeraikan kalau perlu. Ya. Sudah ada banyak. Ya. Boleh baca kalau penal code kami bersiksa sudah cukup. Ya, ada banyak peruntukan-peruntukan dalam penal code ataupun kanun keseksaan yang telah pun mencukupi untuk menangani masalah keharmonian ini.
Ya, oleh itu tidak perlu satu dengan izin draconian law macam akta hasutan. Oleh kerana Yang Hormat, ISA ini adalah telah pun dihapuskan dan dia juga diambil kesempatan oleh mereka-mereka yang ada berkepentingan. Maka kerajaan telah menghapuskan, kononnya kita nak berlaku seadilnya. Maka salah satu akta yang tinggal adalah Akta Hasutan 1948, tak lain tidak bukan ialah untuk menjaga keharmonian dan keselamatan negara. Tidak mengenal ia Melayu, tidak mengenal ia Cina, India ataupun semua kaum yang ada dalam negara kita. Tujuannya adalah untuk menjaga keamanan, bukan untuk UMNO, bukan untuk MCA, bukan untuk ADAP, tapi rakyat Malaysia. Itu sebabnya kerajaan ambil keputusan ianya dikekalkan, tak perlulah nak ambil majoriti orang rakyat setuju atau tidak. Sebelum Yang Berhormat Malim Nawar, sebelum menjawab celah sedikit, tadi Yang Berhormat Esko kata Akta Hasutan ini untuk menjaga keharmonian negara untuk semua rakyat tanpa mengira kaum dan agama. Bolehkah saya tanya Yang Berhormat Malim Nawar, apakah pendapatnya apabila pengerusi Perkasa membuat kenyataan terbuka nak membakar kitab Injil Holy Bible tapi tidak didakwa di bawah Akta Hasutan? Bukankah ini selective prosecution? Setuju tak? Ya, setuju. Ini bukan saja Yang Buat Malim Nawar, Yang Buat masa dah habis sebenarnya. Jadi bagi penjelasannya ni dan minta berhenti habiskan ucapannya. Ya, satu minit. Ya, ini bukan saja selective prosecution, ini double standard lah dengan izinnya. Saya juga ingin pada masa dulu Perdana Menteri yang pertama Tunku Dr. Rahman juga di parlimen meyakinkan rakyat bahawa ISA ini digunakan terhadap teroris saja. Tetapi apa yang terjadi selepas ini, ISA digunakan terhadap political enemies. So kami tidak boleh percaya lagi. Datuk Seri Najib juga meyakinkan beliau akan menghapuskan Akta Hasutan, tetapi sekarang apa yang terjadi? Selamat kepada yang duduk. Masa Malim Nawar habis. Jadi saya minta Yang Buat. Tak, saya tak bagi, dah habis. 5 minit lebih. Jadi Yang Muhammad Malim Nawar. Last sentence is yang ini pembatalan pasport ini juga menurut Mahkamah Persekutuan adalah pencaburan personal liberty yang dijamin dalam fasa 5 Perlembagaan Persekutuan. Sebagai lawmakers di dewan ini, kami tidak memain peranan ahli parti. Kami memain peranan seperti yang dikatakan oleh banyak YB semalam. Kami di dewan ini, kami lawmakers, kami hendaklah menghormati Mahkamah Persekutuan, kami hendaklah menghormati jaminan yang diberi di bawah Perlembagaan Persekutuan ataupun Federal Constitution. Yang Buat, sila duduk. Masa Yang Buat telah melebihi daripada yang dihadkan. Terima kasih. Seterusnya saya